lengkap. Ni budak baru masuk pengakap kapungkap. Siapa dapat tangkap? Bodohnya bertempat. Anggap rangkap lengkap singkap. Yang macam suara tingkap. Hidup bawah tempurung macam seekor katak. Si katak rasa burung jadi burung mula retak. Yang lemah pula tarung patah-patah cuba berontak. Matinya dalam karung sebab salah ikut rentak. Lompat, lompat, lompat si katak lompat. Everybody. Orang bilang jangan halang lain ladang lain belalang lain jalang lain datang tunggu kami turun.